Narau tupai. Dia berdali di leher. Susah ini, Bu. Enggak dapat talinya. Enggak ada sus. Enggak dapat talinya. Sudah sus. Noh. Ya roe. Noh. Noe coba ya. Enggak mau. Sudah ukuran ya? Sudah ur. Ini sudah kue. Beli luhunya eh. Beli luhunya. Nampak buat buah pak. Ini kau ye. Beli luhunya. Kau dah lama belum. Firam. Macam apa kat ramai ini? Bawa bunuh mana hilang suya ini. Bawa bunuh, bawa bunuh. Mau? Beli luhunya eh. Orang siapa tu kau ini? Jangan luhunya ya. Tupai buha eh. Jangan luhunya. Tupai buha eh. Bunyi dia. Nanti marau, mau marau ya. Bawa bas speaker dah. Orang mau beli. Hal sekuat mana? Babayat. Iya, la babayat. La babayat. Iya, ya batu pe ke satu. Aku on kami. Ku titik lo. Aku mau. Eh batu pe nomor 2. Itu tinggal orang dulu. Ya, kuat. Ya, baik. Bisa enggak kita banali, Bu? Lah. Asisten tu pa yo. Masuk ya. Ya, ini. Ini tu panya. Enggak tikus. Enggak, bukan tikus ini. Tupai nomor 8. Ya iya. Jellyfish. Iya. Apa bahasanya sini? Jellyfish. Tidak. Lain. Hanya fish. Iya. Ayarnya lah. Esok lehernya lah. Nanti lepas. Mana-mana kayaknya lukum, Pak. Pesule la mana khani. Pesule la mana khani. Belum iba khawb, mau iba takut apa benar. Pesule la mana khani. Hahaha. Siapa? Iya lah. Bimati. Bet, bimati. Eh, ber nomor 2 apa ya? Eh, ile lain ni ita eh. Ada dasar. Di mana kau nak ada guna? Ya, batu pay nomor eh, betul. Ile, itu pay sesuatu. Iya. Tahu sih, usul ke? Kamu itu nggak itu pakainya bu, aku luda nih. Iya, besar ribu ya eh. Napa? La abu hai. Napa tu? Sepai soju pun aini. Yang luda. Ibu mau apa? Ibu mau apa? Iya mau apa? Lu so lela bak apa lu? Iya. Beliar. Iya, hana cipu kau dahu, hana tahu ni. Ya pak ya he, no mahal le tu pay. Jadi tu pay dah amu ya aku bakal speaker bagi reja. Hei tu, ada cerita. Iya. Penemuan tu pay di dalam kereta di speaker. Tu pay soyo. Ami bayi hai. Ami bayi hai. Eh muhwa ye, eh muhwa ye balik ti, iya. Kan lah aha. Harum lo. Bisa dimakan ini. Hah, lelak kah? Lah. Aduh wow eh. Bun mana ya bu i? Enggak ah, mana bun? Atakin bu. Terus secara ini selamat jadi berwujud. Oh, bagaimana bahawa cahur ramon lalu? Apa nama itu? Cahur ramon ni lagu tu satu kerjaan dah kau. Apa bahawa? Macam mana? Purnomo ni sedar so. Kerjaan kau. Apa nama nilai sahaja bunyi Allah hal bahkan ini nama lebih bah. Nama. Lagu ni. Nilai sahaja fokus mana sih mana? Bagaimana pakai nafas maka subuh mana? Baik usus apa kau dah di sini? Coba mana? Atar ini fuh eh. Atar ini fuh damar bani fuh. Coba boleh. Emu salam deh. Bermati nak baca ni. Dah apa ya ini ketua. Ketua. Dewi lah aku. Kepunya kahin ala. Ketua tu. Iya bayar. Mulut kita. Abang nak pasir apa? Nah, deh, ba. Pengawas tu katu payah. Halo kau nak ni. Abang nak deh kui. Suka kau buai. Nah, tak kei. Mana? Sepatu bobo.
On a voulu que toi tout paye. Et on a deux roches qui ont été fournies. Il y a ça, il y a ça. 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 Il y a tu peux kecil. Ya iya, bumi mak belu pun dah. Ya iya lah, tapi ini beda lela Ira. Hah? Ayam bu. Nanti kalau pelihara ayam nanti makanannya ini. Ya ayam berkoko. Apa? Lalu bawa kain dari dari pagi ni. Iya. Kau usah tanya bawa kain. Le le boy. Apa nih kita perlu usah tanya bu. Ayo, pembuka bakinya tu. Ada mana pun yang cuci. Eh, anak limpeh suka kalelanian. Muhwa, ye bat. Memang dalu dah ai. Iya, baca ni lama kuna baca ni. Dalam ni apa ni? Oh, boleh bat. Iya Fesu lah, bapanya bu Fesu, iya. Purdau cicah bu. Mana Fesu? Hello, Allah Fesu bapanya berarti. Purdanya, mui baru duanya Lela. Mana nak toko ha? Lela, toko. Ya benar baru nifunya daripada Ifu. Oh kecil. Tidak apa bisa. Wajah yang baru. Hah? Iya. Mau Vera. Iya. Iya. Mau. Dan bunuh kau, bunuh ya Allah. Iya kan? Iya. Woi wa. Iya. Kenapa bani fe dah makan dah kena mah? Mari mari. Kelah ono iya. Eh noi bunuh buku lihat deh. Ni bunuh kuli. Dia lain it. Ah, dorong. Okey. Oh, kiyonya ni. Mak mak bebek kiyo ye. Baru memang aku nak besok mah. Cuma dalu-dalu ba. Lela. Ih. Dia mah. Mau sama hello. Ih. Dalu-dalu Lela. Dalu-dalu Budani. Bewa mak. Ih, ba. Aman diri. Oh kan, dah buat mai tai. Ada buat mai. Mai tai. I. Lihat tetap facing ni kuni anu. I facing ni kuman. I. Le pagi. Teh, na facing ni kuman kuni anu. Mm-hmm.